Pokok ini saya tanam daripada sepokok dah menjadi serumpun seperti ini. Bukannya di depan ni sahaja kawan-kawan, di belakang rumah pun sama. Inilah pokok lengkuas. Pokok ini memang saya tak baja kawan-kawan, cuma siram begitu sahaja. Tetapi itulah kawan-kawan, bila kita tak jaga dengan elok, tumbuh dengan baik pula. Pada kali ini saya nak potong semua pokok-pokok lengkuas ni. Bukannya apa kawan-kawan, dah menghalang pandangan. Rumah pun menjadi semakin semak dibuatnya. Pokok lengkuas ni saya tak risau sangat sebab pokok lengkuas ni memang mudah sangat hidup. Kalau saya nak kirakan, mungkin ini kali ketiga ataupun keempat saya dah potong pokok lengkuas ni. Hasil daripada pokok lengkuas ni pun jarang saya gunakan. Dan saya tanam ni lebih kepada untuk hiasan begitu saja. Untuk menghijaukan pandangan, tetapi bila dah terlampau besar merimbun menjadi masalah pula dibuatnya. Pokok lengkuas ni dah beberapa kali juga mengeluarkan bunga. Warna putih bunganya kawan-kawan. Dalam fikiran saya terfikir juga nak buang pokok lengkuas ni, nak tanam pula dengan pokok yang lain. Seperti pokok halia yang sering saya gunakan di dapur.